Kena ada istana dia, kasul dia. Lepas tu I bagi figure cantiknya, glitters weh. Lepas tu yang ini, ini original juga, cuma I tak tahu dari playset manalah untuk main size yang macam ni. Kena cantik yang amat macam baru. Okay, lock dia dekat sini. Ini senang untuk nak dibawa pegang macam tu. So lock dia kat sini, korang boleh buka kiri dan kanan. Gitu, macam tu lah, cantik gila. Cuma perabot I memang, tak tahulah, I memang tak muncul lah perabot. Kata ada je perabot dia, I dah letak mix tu kan. Korang boleh lah tengok, I tak tahu mana satu perabot paper. Okay, ni I bagilah dua figure ni untuk main-main kat sini. Okay, sambil dia nak makeup tu kan. Alright, yang base ni dia ada pintu. Jarang tau, kadang kalau yang macam ni kadang tak ada pintu. So dah habis main, boleh tutup. Kalau korang ada perabot ke, ada figure-figure lain, korang boleh letak dan lockkan dia. Lepas tu boleh bawa lah balik kampung ke, naik flight ke, ikut suka lah nak bawa pergi mana kan. Okay, ni boleh tutup. Ni ada pintu, tutup. Okay, condition memang cantik.